السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. وارنا الباطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تاويله. اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تأويله، اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تأويله، اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نولت الأرض بنورك الشمسك أبدا أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Allahumma aftah alayna futuhal aarifin Waja'al a'malana khalisatan liwajhikal karim Rabbi ishrahli sadri wa yassirli amri Wahlu'l-akdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad Muka surat 8 Baris yang ke-16 Daripada atas kitab Jawi Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala وَنَفَعْنَا بِعُلُومِهِ وَبِعُلُومِنَا فِي الدَّارَيْنِ Amin. Dan melengkapi mungkin itu Akan yang baik dan yang jahat bersalahan bagi Mu'tazilah yang berkata mereka itu mereka itu Mu'tazilah bahawa iradah Allah Ta'ala itu tiada ta'alluq dengan segala yang jahat dan yang keji. kata muallif rahimahullahu taala dan melengkapi mungkin itu yakni dan termasuk pada kata mungkin itu apa yang termasuk pada kata mungkin melengkapi pada kata mungkin termasuk melengkapi akan yang baik dan yang jahat. Ini ha, kesinambungan kita maknanya menerusi perbahasan kita sifat iradah. Maknanya Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat kehendak manakala Allah Subhanahu wa taala dia bersifat dengan sifat iradah dengan sifat pekehendak, maka Allah taala tu yang berkehendak maka dah Allah taala bersifat dengan sifat pekehendak, azali lagi dia bersifat dengan sifat iradah maka Allah taala hal keadaan dia bersifat dengan sifat iradah ni dia menentu segala perkara-perkara daripada mungkin Maka Allah Ta'ala tentu tu Azali lagi dia tentu dah ha, Dia tentu siap dah Maknanya segala perkara yang akan berlaku maknanya Itu ha, kesinambungan kita hak lepas Maka ta'luk ta maknanya tugas Bagi sifat iradah ni Iaitulah Allah Ta'ala ha, Tugas bagi sifat iradah ni Hanya hadap pada segala perkara-perkara mungkin Maknanya Allah Ta'ala menentu tiap-tiap benda mungkin ha, Nuhuk dulu nu. Allah Ta'ala tentu azali lagi benda-benda mungkin Tapi mungkin yang mutaqabilat ha, Bukan tentu semua tidak tapi tentu dengan setengah-setengah ha, Kalaulah Allah Ta'ala tentu kita tu tinggi Maka tidaklah rendah Itu dia panggil mungkin mutaqabilan Yang telah kita hurai satu-satu Pada pertemuan kita yang lepas Maka ta'aluk sifat iradah Iaitulah hadaknya tugas dia Di benda mungkin Ah, ha? maka benda mungkin-benda mungkin ni baru masuk dalam kitab kita dan melengkapi mungkin itu termasuk dalam kata maknanya Allah Ta'ala tu dia menentu segala ataupun tiap-tiap benda mungkin maka termasuklah pada kata benda mungkin ni Allah Ta'ala tentu azali lagi maknanya termasuk melengkapi akan yang baik dan yang jahat ha, masuk benda hak baik masuk juga benda yang jahat ha, masuk benda hak rupa di benda tu baik dan masuk juga maknanya hak di rupa tu seperti hak jahat ha, rupa jahat maknanya Ah, ha, maka sama ada benda tu benda baik Ataupun benda tu benda jahat Benda keji Maka semuanya Allah Ta'ala lah yang menentu ha, Kerana Allah Ta'ala tentu benda mungkin Maka masuk dalam kata benda mungkin ni Allah Ta'ala tentu azali lagi ni Masuk benda baik Masuk juga benda jahat Apa benda baik misalnya benda baik misalnya seperti kita tu taat pada Allah Taala seperti kita tu sembahyang seperti kita tu buat benda-benda Allah Taala suruh kita buat dia panggil kita taat pada Allah kita beriman pada Allah atau panggil benda baik ha dah benda baik Allah Taala tentu Allah Taala maknanya menjadikan sampai masanya Allah Ta'ala tentu dia kalau lagi kita ni buat taat pada Allah Ta'ala. Tentu azali lagi kita ni sekian, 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 sekian. Kita ni yang beriman pada Allah. Sapa masa, tiba masa Allah Ta'ala sebagaimana dia tentu azali, maka timbulah kitanya. Timbul kita bagaimana? Hal keadaan kita tu taat pada Allah. Hal keadaan kita tu beriman pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ha, Iman kita ni Ketaatan kita buat ni Jadi baiknya kita ni Tiap-tiap segala-galalah Benda baik jadi di kita Siapa tentu? Allah Allah Ta'ala tentu Azali lagi ha, Satu Dan yang keduanya Maknanya Allah Ta'ala juga lah Yang menentu tiap-tiap benda yang jahat-jahat Ataupun tiap-tiap benda yang keji-keji Ha, hak rupa nampak seperti jahat. Hak rupa nampak seperti keji. Siapa tentu Allah. Allah Ta'ala tentu azali lagi. Ha, misalnya seperti kufurnya seseorang. Ataupun derhakanya seseorang. Ha, kufur ni benda keji. Kufur ni benda jahat. Rupa jahat panggil tak taat pada Allah dengan kata lain derhaka pada Allah maksiat pada Allah tak buat apa yang Allah Taala suruh ha ni panggil benda jahat panggil benda keji dah benda keji walau benda jahat pun Allah Taala lah maknanya yang menentu dah Allah Taala tentu siapa masa jadi ha, maka semua ni Maknanya Allah Ta'ala lah yang menentukan pada azali lagi Sama ada benda tu benda jahat Ataupun benda tu benda baik ha, Maka siapa yang menentu? Allah Allah Ta'ala tentu siap dah azali lagi Sama ada perkara tu perkara baik Mahupun perkara tu perkara yang jahat-jahat Allah Ta'ala tentu Itu ha, iktiqat kita Ahli sunnah wal jamaah Ah tu akidah eh, ahli sunnah wal jamaah tiap-tiap benda Allah taala tentu daripada benda mungkin ni sama ada benda tu benda baik ataupun benda tu jahat Allah taala tentu dah Allah taala tentu sampai masa dia maka terjadilah benda tadi nah jadilah benda tu bersalahan bagi mu'tazilah ya nah, yakni seolah-olahnya pengarah nak sebut aku nak menyalahi ha, bersalahan maknanya tak serupa yakni tak sama pada nisbah i'tiqadnya bagi Muqtazilah aku nak menyalahi bagi mu'tazilah kerana ahli sunnah wal jamaah pegangan dia sama ada benda tu benda baik ataupun benda tu benda jahat siapa yang tentu? Allah bersalahan bagi mu'tazilah yakni aku nak menyalahi bagi firqah mu'tazilah apa mu'tazilah yang berkata mereka itu mereka itu puak-puak mu'tazilah yang berkata dengan maknanya yang berakidah yang berpegang mereka itu mereka itu puak-puak mu'tazilah mereka itu akidah mereka itu berpegang di dalam hati dia bahawa seirodah Allah Ta'ala itu Bahawa sifat iradah Allah Ta'ala ni Sifat pekehendak Allah Ta'ala ni Tiada takluk dengan segala yang jahat dan yang keji ha, Ni bagi Muqtazilah Adapun bagi Muqtazilah pegangan dia Sifat iradah Allah Ta'ala ni dia tidak takluk Dia tidak bertugah Dia tidak bertugah Dengan segala perkara-perkara yang jahat-jahat Dan perkara-perkara yang keji Ah, Hak ni Allah Ta'ala tak tentu Katanya puak-puak mutazilah Pegangan mutazilah Iktiqat firqah mutazilah ah, Bagi mereka benda jahat benda yang keji hak ni Allah Taala tidak tentu. Allah Taala tak tentu benda ni. Manakala Allah Taala tak tentu maka Allah Taala tak menjadikan. Pas siapa yang menjadi? Siapa hok nak tu? Ah kita dia kata. Ah kita kita. Kita hok buatnya benda jahat tadi tu. Ah ni Mu'tazilah dari sudut pegangan dia. Adapun ahli sunnah wal jamaah tak kira sama ada benda tu benda baik seperti iman tadi taat tadi maka hak tu Allah lah yang tentu azali lagi berlaku di kita ketaatan berlaku di kita keimanan tu semua Allah tentu dah begitu juga maknanya yang jahat seperti kufur berlaku di seseorang seperti maksiat berlaku di seseorang seperti jatuhnya seseorang di pada lembah zina dan sebagainya Rupa maksiat pada Allah hak ni pun kita ahli sunnah wal jamaah siapa tentu tu Allah Allah taala tentu bila lagi jadi begitu di dia tu azali lagi Allah taala tentu dah ah ha, adapun mu'tazilah Hak sebelah jahat ni Allah Ta'ala tak tentu Hak ni ni dia kata eh, Kerana apa begitu tu Alasan dia tu Kerana kaedah bagi firqah mu'tazilah Kaedah besar dia Menjadi satu kaedah Hak putuh di dia nya Iaitulah At-tahsin Wat-taqbih al wa aqliyani At-tahsin Tiap-tiap benda Hak baik Watakbih Ataupun benda tu benda jahat Maka ukurannya sama ada benda ni baik Ataupun benda ni jahat Ukuran dia nya dikiranya di akal dia kata ha, Ini kau dia Tapi dia tak tolak Quran Dia tidak menafikan maknanya ayat-ayat Quran tak. Dia tak tolak Al-Quran Lepas tu, bila ayat-ayat hok bercanggah dengan akal dia dia fikir logiknya ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sekiranya ada berbetulan ada maknanya bercanggah ada tegadah dengan akal fikiran dia hok logik akal dia maka dia dahulukan akal terlebih dahulu. Adapun Quran hadis tak tolak tapi dia takwil dia tak well sesuai dengan logik akar dia tadi Kerana koedah dia akar di hadapan Benda ni benda baik ataupun benda ni benda jahat Akar hok netunya Akar hok besarnya logiknya Quran hadith ah, Kalau bertembung tak well selalu Um, ah, tak dengan sesuai dengan logik akar dia Kerana kuedah dia akar tu di sumber dia mula-mula Ini -mula. ah, Muqtazilah Maka dah begitu Bagi pergangan Muqtazilah ni Benda jahat berlaku di seseorang yang kupu Berlaku di seseorang yang maknanya jatuh maksiat Berlaku di seseorang maknanya buat perkara-perkara yang derhaka pada Allah Ta'ala ni Maka berlaku kufur, berlaku maksiat di seseorang ni Apa Allah Ta'ala janjinya dalam Quran? maka hukuman janjian daripada Allah Taala nya iaitu lah hukuman dia nya neraka Allah Taala. Atu janji Allah. Buat maksiat derhaka pada Allah, apatah lagi kupo pada Allah Subhanahu Wa Taala maka neraka tu. Hak maksiat tadi kalau ada iman neraka terlebih dahulu. Ada pun hak kupur daripada awal maknanya di balik akhirat kafir. Ha, maka hak ni neraka kekal selama-lamanya. Ha, dah neraka hukuman dia bagi hak derhaka pada Allah. Bagi orang yang kufur pada Allah. Maka tidakkah benda ni zalim kata dia. Itu ha, dia fikir dengan logik akal. Dia fikir dengan akal dia. Jadi maka timbullah Dah jadi zalim Allah Ta'ala bawa kepada zalim Allah Dia nak mensucikan daripada Allah ni zalim Maha suci Allah daripada zalim Itu yang dia nak, nak, nak maknanya nak tolak awalnya Tapi dia silap Silap di logik akar tadi tu kerana maknanya dia fikir berlaku seseorang maksiat Derhaka kupu di seseorang janjiannya neraka Maka zalim Allah Ta'ala letak dalam neraka Kalau dia tentu ha, tu. Kalau Allah Ta'ala tentu azali lagi seseorang ni ni Maknanya akan jadi kupu Akan jadi maksiat pada Allah Akan jadi orang yang maknanya derhaka pada Allah Dah Allah Ta'ala tentu Maka jadi zalim lah Allah Ta'ala Dia hak tetunya Dah dia tetu tiba-tiba Buh nah orang tak di hak dia tetu ni Dalam neraka Allah Seksa nah pula maknanya ha? Zalim Allah Ta'ala Maha suci Allah daripada Bersifat dengan sifat yang zalim tadi Atu dia nak mensucikan Allah Ta'ala daripada zalim Maka kita ahli sunnah wal jamaah Kita yang berpegang dengan pegangan ahli sunnah wal jamaah jawab zalim zalim ni apa zalim tu apa hak kita nak kata zalim ni apa itu zalim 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 ni ialah kita rentah barang orang rentoh barang orang maknanya uh, apa ni zalim Maknanya zalim-zalim ni ialah kita rentah baga orang atau panggil zalim. Misalnya ada sesebuah mutu. Bila mutu tu ada di depan kita, kita pergi ambil barang tu buat milik kita atau panggil zalim. Bukan hak kita tu. Tiba-tiba kita ambil dia atau panggil zalim. Adapun hak ni Allah Taala letak dalam neraka kita-kita ni milik siapa ni kita ni? Ah ha, kita ni milik Allah. Dah kita ni milik Allah Subhanahu Wa Taala, maka tak boleh nak dikatakan kita ha, Allah Taala tu zalim. Ah ha, kerana kita ni milik Allah. Maka ikut dia, di atas bijak sana dia, di atas kepandaian Allah Subhanahu Wa Taala nak buat bagaimana? Kerana hak dia. Adapun zolim, zolim ni bukan milik kita. Bukan hak kita, tiba-tiba kita ambil juga. Itu panggil zolim. Adapun hak ni, kita ni hak Allah. Ataupun hak ni, ni milik kita, maka ikut kita. Ha, kita nak buat apa pun. Contohnya, maknanya seperti... Seperti kita pergi cari kayu api. Mana kalau kita pergi cari kayu api dalam hutan... Jumpalah kayu api kita bawa balik rumah kita Mana kalau bawa balik kayu api ni dari, di rumah kita Kayu lah Lalu tu setengahnya kita buat bakaran api ha, Kita buat bakar dia Setengah lagi nya kita letak tepi saja Tak buat bakar pun Dengan kayu tadi Lepas tu orang tanya kita Ih apa tak buat semua sekali Maknanya bakaran api, apinya kerana tak bakal semua sekali dah pergi ambil tadi kan eh ikut akulah hak aku ah ha, tu ikut kita hak kita ha ni pun sama kita ni siapa milik semua ni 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 semua ni manusia ni hak siapa hak buatnya Allah Allah milik dia belaka dah milik dia ikut dia ha atas bijak sana dia ha lagi pula Allah Taala tu mah ha, bijak sana tiap-tiap yang berlaku tu ada hikmah dia. Ada hikmah dia. Maka hikmah ni lah maknanya kadang-kadang kita tahu dia. Dan kadang-kadangnya hikmah ni kita tak mampu untuk memikirkan dia. Itu hikmah. Kadang-kadang kita mampu nak memikir. Kadang-kadang kita tak mampu nak memikir. Maka ni di antara benda yang kita tak mampu nak fikir. Ha, lagi pula Allah Subhanahu wa taala maknanya berfirman di dalam al-Quran walau syi'na la ja'alnakum ummatan wahidah kalaulah kata Allah taala aku kehendak aku naklah maknanya nescaya aku menjadikan kamu segala hamba Allah taala ni Allah Ta'ala menjadikan ummatan wahidah Satu umat saja tak pecah Dengan maknanya semua masuk syurga belakang ha, Semua maknanya duduk pada ha, Beriman pada Allah Ta'ala saja ha, Tak berpecah umat ni dah ah, ha, Kalau aku nak aku boleh buat begitu Tapi Allah Ta'ala buat begitu kah dah ha, Kerana apa tu Ada hikmah dia Maka hikmah ni lah Kadang-kadangnya kita tahu dia kadang-kadangnya kita tak tahu ha, hikmah ni. Ah ha, tu dia panggil zalim. Zalim-zalim ni ambil barang orang buat milik kita. Retoh barang orang buat jadi milik kita hak tu zalim. Adapun kita ni Allah Taala nak letak neraka kah ataupun syurga kah kita ni nak Allah Taala tentunya Ah ha, hak tu ikut dia. Ah ha, kerana kita ni milik Allah Subhanahu wa taala. Ha, maka kesimpulannya pegangan ahli sunnah wal jamaah sama ada benda tu benda baik ha, ataupun benda tu benda jahat maka semuanya Allah taala lah yang menentu. Ah ha, tak sama dengan Mu'tazilah. Adapun Mu'tazilah yang jahat ni Allah taala tak tentu. Apa pasal apa hak tentunya kita? kita hak tentu kita, kita, kita. lah yang buatnya. Ah tu mu'tiqah mu'tazilah. Lalu tu kita dengar sedikit perbahasan satu cerita di antara dua orang tokoh ha, ulama di antara mu'tazilah dengan ulama ahli sunnah wal jamaah. Diceritakan wahukia an al qadi abdul jabbar al hamadani diceritakan dihikayatkan sesungguhnya ada seseorang qadi bahwasanya ada seseorang qadi yang nama dia nya abdul jabbar ani nah, qadi jadi qadi ni yang bernama abdul jabbar dia ni seorang kodi ya, Bukan main-main dok -main Seorang kodi dia Lagi pula dia tu Nisbah pada amalan zahirnya Dia tu mazhab syafi'i ah Kodi ni Kodi Abdul Jabbar ni Cuma dia dari sudut akidahnya Pegangan dia nya Ektiqat dia nya Ektiqat mu'tazilah Ini kodi Abdul Jabbar Amalan zahir dia Mazhab syafi'i dia tapi bab pegangan buku akidah dia hak tu dia Mu'tazilah. Ani Qadi Abdul Jabbar. Lalu tu dakhala ala sahib bin Habban. Tiba-tiba pada satu hari tu maknanya Qadi Abdul Jabbar ni dia masuk di atas sahib bin Habbab Maknanya Sa'id bin ni kawan dia. Maka Sa'id bin Habbab ni tengah duduk pada satu tempat. Kemudian Qadi Abdul Jabbar ni hok Muktazilah tadi pun tengoklah maknanya kawan dia ni Sa'id bin Habbab, maka gilah bertemu dengan kawan dia Sa'id bin ni. Kebetulannya wa indahu al-ustaz Kebetulannya di sisi Maknanya Sahih bin Habak Rakan kepada Qadi Abdul Jabbar ni Ada ustaz di tepi dia Di sisi dia Ada ustaz Ustaz ni Ialah panggilan bagi Abu Ishaq Al-Isfiroyni Seorang ulama ahli sunnah wal jamaah Kebetulan Kawan dia sahih bin Habak ni Tepi dia ni ada ulama ahli sunnah wal jamaah iaitu lah Abu Ishaq al-Isfiraini yang digelar dengan al-ustaz lalu tu falamma ra'a al-ustaz apabila tak tak kala dia melihat qadi melihat ada ustaz di tepi kawan dia iaitu lah Abu Ishaq al-Isfiraini ni duduk di tepi kawan dia iaitu lah Sahih Ibnu Habbab Lalu tu katanya Qadi berpegangan Mu'tazilah tadi. Ah ha, uh, hu dia Muqtazilah dia kata subhana anil fahsya. Yaitu lah subhana anil iradatil fahsya. Ha, dia buat-buat terkejut. Ha buat-buat terkejut. Kerana tiap-tiap benda yang kita terkejut sunat kita kata subhanallah. Walikulli ujubatin Subhanallah Tiap-tiap benda yang kita terkejut Nampak pelik Sunat kita kata Subhanallah gitu. Ah, ha, Maka orang Arab ni dia begitu ha, ah, Maka dia buat-buat terkejut lah ha, ah, Dah ada ustaz ni tepi dia ha, ah, Dia boleh bercakap biasa-biasa Cuma panggil nak menyindir Apa kita lah kita bertemu walaupun politik kita lain eh berkawan molek-molek bercakap Ah ha, tapi nanti balik karang, ada selalu sindiran dia dalam Facebook umpamanya. Oh ni di tepi aku ni dia kata, ha, ni lah hok mamuh ha, duitnya. Ha, contohnya, ha, hok tu pulak balah. Ha, dia saling sindir menyindir, biasalah tu. Ha, ni pun sama ni. Ha, maka khoti dia sindir kepada al-ustaz ni. Yang mana al-ustaz ni pegangan dia ahli sunnah wal jamaah. Apa sindiran dia? Subhana man tanazzaha 'anil fahsha. Maha suci Allah dia kata. Maha suci Allah daripada menentukan benda-benda yang jahat. Atau teratah di mulut dia. Atau subhana man tanazzaha 'anil fahsha. Maha suci Allah daripada menentukan benda-benda yang jahat. Siapa kata begitu ni? Ulama Mu'tazilah tadi kerana pegangan dia Allah taala tak tentu benda jahat adapun ahli sunnah wal jamaah Allah taala tentu sama ada benda tu baik ataupun benda tu jahat Allah tentu ha, maka dia menyindir dia buat mengaji maha suci Allah ha, dia buat terkejut maha suci Allah daripada menentukan benda-benda yang jahat kerana pegangan dia begitu dan pegangan Ah, ahli sunnah wal jamaah no? sebaliknya tidak begitu itu sindiran dia maka ulama ahli sunnah wal jamaah tadi al ustaz tadi jawab bila dia dengar begitu dia jawabnya subhanallahi yajri fi mulkihi illa ma yasha ah, dia balah pun dengan aturan susunannya comel ah, jadi seperti syajuk pula ah, tak di di belakang hak ah, ni pula ulama ahli sunnah wal jamaah balah pula belakang dia nya mayasha ha tu belakang sama ha, tema dia sama lima dia sama apa dia katanya al ustaz maha suci Allah tidak berlakulah ataupun tidak terjadilah benda semua ni hak milik Allah taala melainkan semuanya hak Allah taala kehendak ha tu jawapan al ustaz kepada Uh, ulama Mu'tazilah tadi yang mana dia pegangnya benda jahat Allah taala tak tentu. Adapun ulama Ahli Sunnah tadi jawab tidak adalah benda ni, tidak ada satu pun maknanya tiak-tiak yang terjadi ni di atas dunia hak milik Allah taala ni melainkan semuanya hak Allah taala tentu. Apa makna sama ada benda tu baik ataupun benda tu jahat Allah Ta'ala lah yang tentu Itu ha, ha, balas Tindak balas daripada Al-Ustaz, iaitu Abu Ishaq Al-Isfira ini Lalu tu Maka dia berdialog lah Maka dia berdialog lah ha, Dialognya katanya Qadi Afayuridu Rabbuna ayyuksa He Al-Ustaz maknanya Adakah menghendaki Adakah Allah Ta'ala menghendaki Bahawa diderhakakan akan dia Akan Tuhan kita ni ha, Katanya pertanyaan daripada uh, Ulama' Muqtazilah tadi Iaitulah Abdul Jabbar. Eh Allah Ta'ala ni nak Adakah dia nak maknanya Bila dia buat satu-satu benda ciptaan dia Makos ciptaan dia tadi tu berhakah pula pada dia? Allah oh, Taala nak ke? Ah ha, tu jawab dia, dia dia soal. Nak suruh maknanya al-ustaz tak jawab tentulah Allah Taala tak mahu. Ah ha, tu dia panggil istifham inkariyah. Nak suruh pegangan apa ni ustaz yang berpegang dengan pegangan ahli sunnah jawab tentulah tidak begitu. Anak ha, suruh jawab begitu. Ah ha, dia tanya, adakah Allah Taala kehendak bila dia buat satu-satu benda Eh benda tu dah aku klik pada dia Allah Ta'ala nak no, kau lagu tu Lalu tu jawabnya Al-Ustaz Ahli Sunnah Wal Jamaah ni Afayu Usa Rabbuna Karhan Adakah kita ni boleh derhaka kepada Tuhan kita tu dengan tersendiri? Bolehkah maknanya Tuhan tak ada kehendak kita tu derhaka pada dia? Maka kita jatuh derhaka tu maknanya dengan secara terkerasi. Ha, maka mana kalau kita jatuh dalam derhaka secara terkerasi maknanya bukanlah Allah Taala yang tentu, bukannya Allah Taala yang buat maknanya seolah-olah dari sudut jawapan al ustaz ni nak menceritakan kepada kita kalau begitu di akhirat kelak kita bolehlah mempersoalkan Allah Dah kerana di atas dunia ni maknanya kita terjadinya satu-satu derhaka pada kita bukan yang Allah Ta'ala tentu. Bukan maknanya kita boleh lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tak ada rentah sikit pun kita boleh buat dengan sendiri. Kalau begitu di akhirat kelak. Manakala kalau Allah Ta'ala hukumkan kita masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita boleh lawan Allah Ta'ala. Eh, aku tak nak pergi. Ah, jadi begitu. Eh, aku tak nak pergi. Ah, kita boleh mengerasi Allah Ta'ala pula. Aku tak segi, aku tak segi dengan kau. Ah, jadi, tak pergi. Tak lah kita dalam dengan kau. Ah, adakah begitu? Ha, ah, adakah kita boleh lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Ah, jawabnya, ah, apa ni? Jawabnya, Imam ah, Al-Ustaz tadi, iaitulah Abu Ishaq Al-Isfiraini. Lalu tu, Kata Al-Qadi lagi Katanya ulama mutazilah lagi Dia tanya lagi Afaru'aita In mana anil huda Wa qadu birroda Kata dia Apa pendapatmu Macam mana kamu nak kata Jika Allah Ta'ala tu meneguh akan daku ni diberi petunjuk kalaulah Allah Taala ni tak jadikan aku ni seseorang yang beriman kalaulah Allah Taala ni jadikan aku ni ahli maksiat wa qadaa alayya biroda maka Allah Taala akan hukumkan aku ni maknanya ke dalam neraka dia dengan kesalahan maknanya akhirat masuk neraka ah ahsana ilayya am asa'i Adakah Allah Ta'ala tu buat baik atas aku Ataupun buat jahat pada aku ni ha, Katanya uh, Muqtazilah tadi Kalaulah Allah Ta'ala jadikan aku ni maksiat pada dia Aku ni kupu pada dia Tiba-tiba Allah Ta'ala letak aku dalam neraka Dah begitu Allah Ta'ala tu buat baik Kau buat jahat pada aku tu Ah ha, Katanya Hak pegangan Muqtazilah Lalu tu kata ulama ahli sunnah wal jamaah mana kalau ditanya begitu in mana akama huwa laqafa qad asaa wa imma mana akama huwa fa innahu yahtassu bi rahmatihi may yasha katanya ulama ahli sunnah tadi jika Allah taala tu tidak beri pada kamu benda hak kamu Kalaulah Allah Ta'ala tegah Sedangkan benda tu benda mu Hak milik mu Tiba-tiba Allah Ta'ala ambil Allah Ta'ala rapah Maka jahat Allah Ta'ala Maka jahat Tuhan ha, Kerana hak tu hak mu Tiba-tiba dia ambil retoh hak mu ni Hak milik mu ni Dia ambil ha, Dia retoh maknanya Oh ketika tu barulah jahat Allah Ta'ala kerana hak mu tiba-tiba dia ambil hak mu, bilik mu tiba-tiba dia ambil jadi milik dia. Ah ha, hak tu jahat. Tapi katanya ulama Ahli Sunnah Wal Jamaah wa imma mana manaka. Maka jika Allah Taala tu menegah akan kamu tapi mu tu milik dia. Tetapi dia tegah tu benda hak milik dia tapi Allah Taala tak bagi, tapi tak bagi pun hak dia dah. Ah lalu tu maka bahawasanya menentu iyo iyo Allah tadi tu dengan rahmat dia. Ah maka kalaulah Allah Taala letak syurga, ah tu semua dia panggil rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala kerana semua ni adalah milik dia belaka. Ah ni maknanya sedikit sebanyak Ha, ada berdialog di antara ulama' ahli sunnah wal jama'ah ha, Dengan ulama' muktazilah ha, Nak menyatakan Iktiqad kita ahli sunnah wal jama'ah Sama ada benda tu benda baik Ataupun benda tu benda yang jahat Kesemua sekali adalah Ketentuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Benda tu telah ditentukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Cuma hikmah kerana apa ha, Apa sebab ni ha, Nampak seolah-olah macam Naya nah, Oh dia tu dikufur ha, Dia tu ditentukan dengan kufur Balik akhirat masuk neraka ha, Nampak seperti Naya ha, Tapi tidak kerana semua tu ada hikmah dia Maka hikmah ni lah Maknanya kadang-kadang kita tahu dia Kadang-kadangnya kita tidak mencapai Tidak dapat terjangkau Dengan akal fikiran kita hikmah tersebut ha, Maka kita tak boleh nak kritik Allah subhanahu wa ta'ala Habis itu <tuh> tetapi ah ni jauh ni tetapi ni dia panggil istidrak pada kata melengkapi akan mungkin tadi dengan maknanya dan melengkapi oleh mungkin itu dan termasuk pada kata mungkin ni termasuk semua sekali sama ada benda tu benda baik ataupun benda tu benda jahat Maka sama ada benda tu baik Allah lah yang menentunya Ataupun benda tu benda yang jahat Allah lah yang menentunya Maka semua sekali baik jahat ni Allah Ta'ala lah yang menentu Itu ha, nisbah etika Nisbah pegangan Tetapi Ini ha, baru dia ni istidrak Ha, nisbah pegangannya maknanya baik, jahat ni Allah lah yang menentu Tak ada satu benda pun maknanya hak Allah Ta'ala tak tentu ha, Dan terjadinya bukan dengan ha, Allah Ta'ala yang menjadikan Tak ada semuanya Allah Ta'ala tentu, Allah Ta'ala lah yang menjadikan Maka bila begitu, tetapi Itu ha, nisbah i'tiqad Tetapi, sungguh pun begitu Wajib atas kita-kita yang beriman ni Kita-kita ha, hamba Allah ni Wajib beradab ha, Wajib beradab serta Allah Ta'ala ha, Sungguh pun i'tiqad kita baik jahat Jahat ni pun Allah lah yang menentu ha, Sungguh pun begitu Nisbah pada adab kita serta Allah Ta'ala Wajib kita beradab Wajib kita beradab Bagaimana wajib kita beradab? Wajib beradab itu taswe Dengan bahawa Dengan bahawa tiada kita bangsakan Tiada kita sandarkan Tiada kita membangsakan Kita menyandarkan segala kejahatan dan kekejian itu Jangan kita bangsa, kan jangan kita sandarkan benda-benda jahat dan kekejian ni hok berlaku ni kepadanya kepada Allah Taala. Ha, jangan kita sandar pada Allah. Jangan kita tunding jari kita pada Allah Taala. Tiap-tiap benda hok jahat berlaku di kita melainkan pada maqam mengajar. Ha, melainkan boleh juga kata begitu melainkan pada makam pada tempat mengajar sahaja kerana untuk memberi penerangan ataupun untuk memberi kefahaman kepada yang belajar itu saja dalam medan ilmu saja adapun di kedai-kedai kopi nak bercakap dengan kawan-kawan oh Allah Taala lah tu ha hmm, maknanya menentukan menentukan si si si, si ali tu berzina ai tak boleh nak bercakap begitu tak boleh Ha, kerana apa? Walaupun betul kita bercakap tu Tak ada adab lagi Walaupun betul Allah lah yang menentu azali lagi Tapi nisbah kita nak bercakap Haram kita bercakap gitu Wajib kita beradab pada Allah subhanahu wa ta'ala Wajib kita beradab dengan Allah ta'ala Lagi kita dengan ibu bapa kita pun kita kena beradab Maknanya walaupun betul Ha, maknanya ha, ayah kita tu duduk berok lah kita kata. Ha, dalam tandas tu. Tiba-tiba datanglah seseorang tu ketuk pintu rumah kita anak tadi tu. Ha, ayah mana ayah? Ada ayah dalam rumah duduk berok. Ha, itu tak ada adab kita dengan ayah kita tu. Tak ada adab tu. Ha, bercakap begitu tadi. Tak ada adab kita dengan orang tua. Walaupun betul ayah kita duduk berok dalam tandas. Tapi bercakap tadi tu kurang adab Tu kita dengan ibu bapa kita. Begitu juga kita adat kita dengan raja, ada adat-adat dia. Apatah lagi adat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka haram kita menisbahkan benda-benda yang jahat ni ha, maknanya kita kata tundingnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dah begitu, benda jahat ni kalau terjadi juga maka kita kena kata dah daripada kita. Ha tu adat dia. Adapun hakikat dari sudut akidah semua sekali baik jahat Allah Taala. Allah dah yang menentu. Tapi tiba-tibanya terjadi benda jahat di kita ni. Maka dari sudut adab tak boleh nak kata daripada Allah. Kena katanya daripada kita. Itu nah, tu adab dia. Sebagaimana Allah Ta'ala ajar adab ni dalam Al-Quran. Allah Ta'ala firman. Wa intusibuhum hasanatun. Jika berlaku pada mereka tu pada kamu tu benda-benda yang baik yaqulu hazihi min indillah. Mengkatalah hak benda baik ni terjadi pada kamu ni daripada aku daripada Allah. Wa in tusibhum sayyi'atun. Sebaliknya jika berlaku benda jahat, benda keji di kamu yaqulu hazihi min indik. Maka kamu katalah Ni semua dari, dari sisi aku Daripada aku Kul Kulun Min indillah Dari sudut akidahnya Kedua-dua ni Semuanya daripada aku Daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Maka kita bercakap In kelemahan ini datangnya Daripada diri sendiri Apa yang baik datang daripada Allah Apa yang buruk datang daripada Kelemahan diri sendiri Itu ha, betul tu bercakap gitu tu Itu panggil adab kita serta Allah. Ada kita dengan Allah Taala. Ha, bukan Muktazilah tidak tu. Tapi kalau dia kata begitu serta akidah dia pun maknanya begitu. Ah ha, hak jahat ni daripada aku bukan daripada Allah Taala kalau akidah begitu, Allah Taala tak tentu benda jahat. Ah ha, hak ni kalau akidah pun seperti dia kata, ah ha, hak tu dia memang Muktazilah tu. Ah ha, hak ni ni kata tu. Kata begitu tu tak salah. Bahkan kita wajib beradab dengan Allah subhanahu wa ta'ala Ada pun nisbah pegangan Iktiqat kita Segala-gala benda mungkin sama Ada benda baik ataupun benda jahat Allah Ta'ala tentu Dah Allah Ta'ala tentu Maka Allah Ta'ala lah yang buat Allah Ta'ala lah yang menjadi Tidak ada satu perkara Yang Allah Ta'ala tak tentu Yang Allah Ta'ala tak buat Tak ada nah, Semuanya Allah Ta'ala tentu Allah Ta'ala lah yang buat nah, Kerana dia lah eh, Maknanya Yang memiliki kita semua ni. Habis itu dan tiada harus bagi seseorang Dan tiada harus bagi seseorang Berhujjah Ia ni haram bagi seseorang berhujjah Dia buat dalih Dia buat dalih ha, Dia buat helah ha, Berhujjah Dan tiada harus Ia ni haram bagi seseorang berhujjah ia ia seseorang dia buat dalil dia buat helah dia buat helah bagaimana dia buat dalih bagaimana dengan bahawa setiap tiap kejahatan itu tiap tiap kejahatan ni dengan kehendak Allah Taala dan qadarnya qada Allah Taala Tiap-tiap benda jahat ni Allah Ta'ala lah yang menentu Allah Ta'ala lah yang takdirnya dia kata Dia hujah begitu tu Dia buat dalih begitu tu Dia buat helah begitu Dia kata begitu tu Kata Allah Ta'ala lah yang menentunya semua ni Benda jahat ni Dia kata tu dahulu daripada jatuh dalam maksiat Dia berhujah sebelum daripada jatuh maksiat Sebelum daripada jadinya maksiat di dia ha, Sebelum dia buat maksiat Dia kata siap-siap dah Semua ni aku nak buat pandi ni Misalnya dia nak berzina Zina ni Allah Ta'ala Aku tentu aku ni Aku nak pergi berzina ni Ah tu, tu. Dia kata begitu tu tak berzina lagi Dia tak pergi lagi kata doh gitu tu ha, Sebelum dahulu daripada jatuh dia dalam maksiat sebab apa kata begitu? supaya jadi jalan bagi mengerjakan maksiat tadi. Ha, supaya ada keluasan bagi dia, ada lega-lega bagi dia nak buat maksiat tadi. Ha, dia kata begitu tu haram. Ha, haram dia buat dalih begitu. Sungguh pun dari sudut i'tikadnya semua benda jahat ni datang daripada Allah, tapi buat dalih begitu kita tak jatuh lagi dalam maksiat, kata dah sia-sia lagi. Ah ha, ketika tu haram dan berpegang dengan ini hujah dan berpegang dengan ini hujah ini alasan alasan mana alasan yang keji inilah ha, alasan hok kato sgumo sekali takdir Allah taala ketentuan daripada Allah hok jahat ni sedangkan maksiat tak buat lagi ni banyak jatuh istimewa daripada umpama raja banyak jatuh yakni banyak berlaku adi ha, manusialah ha, banyak berlaku banyak jatuh di manusia istimewa lah daripada umpama raja yakni lebih-lebih lagi gak berlaku benda-benda sebegini rupa ni ha, maknanya nisbah ha, pada kata alasan begitu tu istimewa daripada umpama raja ha, umpama raja maknanya orang hok besar-besarlah raja siapa nak tegur dia dah tak ada orang hok tegur dia kah hanya buat dalih begitu Umpamanya nak minum arak ke ha, Ni nak minum arak ni Allah Ta'ala lah Ya tentu ah Aram cakap begitu tu Atau orang-orang besar Orang-orang menteri-menteri Umpamanya nak buat Benda-benda Melanggar perintah Allah Ta'ala Umpamanya Aa, Nak makan rasuah ke apa semua sekali Oh benda-benda jahat ni Allah Ta'ala lah Menentu Allah Ta'ala lah Tentu aku nak makan rasuah Umpamanya Itu dia buat dalih begitu ni jadi banyak jatuh begitu Banyak jatuh berlaku ha, Maknanya alasan sebegitu tu Tak tak kalau hendak menzalim mereka itu Mereka itu raja dan orang-orang besar menteri Menteri akan orang ha, Dia buat begitu Dia kata begitu Dalih dia begitu Alasan dia sebegitu rupa tu Ketika mana dia nak menzalimi akan rakyat dia ha, Nak menzalimi orang ha, umpamanya atau hendak berzina Atau mana kalau dia orang-orang besar ni ha, Maknanya dia nak berzina ha, Dia buat dalih awal-awal lagi begitu ha, Maka ketika tu salah ha, Salah haram dia buat dalih begitu Dan sengka mereka itu Padahal dia menyengka mereka itu Mereka itu raja-raja Ataupun orang-orang besar ni Dia menyengka apa dia kata begitu tu ha, Dengan perkataan dia Dia sengka Akan lepas Ambilan Allah Ta'ala Dan murkanya Murka Allah Ta'ala ha, Dia sengkanya dia lepas ha, Daripada ambilan Seksa daripada Allah Salah daripada Allah Ambil salah daripada Allah Dan kemurkaan Allah Ta'ala Dia sengkanya mudah-mudahannya Dia Allah. Ha, Lalu tu dia buat dalih begitu Maka haram ha, kita ni ha, Bukan setakat raja sajalah Orang-orang besar sajalah, hatta kita pun tak boleh haram kita kata begitu. Ha, cuma berlaku benda-benda begini ni, lebih-lebih lagi bagi orang-orang besar lah. Ha, ketika mana ha, dah duit banyak umpamanya, ha, tak ada arah ha, nak buat benda-benda maksiat, nak terah benda-benda sedemikian rupa. Ha, maka ketika tu dia buat dalih, maknanya semua ni adalah ketentuan daripada Allah. Ha, maka haram buat bercakap begitu, haram. Demikian lagi ah ha, dah maka jika menyertai maka me, jika menyertaikan demikian itu demikian kata hujah tadi ni ha, hujah benda jahat ni ah ha, aku nak buat ni Allah taala lah yang tentu ah ha, sedangkan tak buat lagi maka jika menyertakan demikian itu dalih tadi sedangkan tak buat lagi ni dia menyertai dalih tersebut oleh menghalalkan umpama zalim dan zina itu. Ha, dia ektekok kata, ha, dengan kata begini, ni jadi halal lah umpama zalim ni. Ha, umpama zina tadi dia nak buat ni, tak buat lagi. Tapi dia kata, dah sia-sia. Jika berlaku pada aku ni zina, Allah Ta'ala lah yang menjadikan. Serta dia menghalalkan maknanya dengan kata begitu tu zina tadi. Kerana Allah Ta'ala tentu. Ha, dah Allah Ta'ala tentu kan? menyertai lah maknanya menghalakan apa yang dia nak buat maksiat nanti ni nescaya kalau begitu kufu mereka itu mereka itu orang tersebut wal iazu billahi taala jatuh kafir nak bercakap begitu ha sekiranya menyertai dengan dalih tadi bawa kepada oh, dah Allah Taala tentu ha, ah, jadi halal lah zina tadi dah Allah Taala tetunya ah ha, ketika tu jadi kafir jadi kufu ah ha, jadi kafir Demikian lagi tiada harus. Demikian lagi tiada harus berpegang dengan hujah yang tersebut. Hujah mana? Hujah kata tiak-tiak kejahatan ni daripada Allah Taala ni. Ha, tak harus aram kita berpegang gitu. Kemudian daripada mengerjanya mengerja oleh seseorang akan maksiat Dan tiada demikian lagi tiada harus ha, tengok ibarat kita. Demikian lagi tiada harus haram berpegang dengan hujah yang tersebut haram kita berpegang dengan hujah mana? Hujjah hak kata tiak-tiak jahat ni Allah Ta'ala lah yang menentunya jahat ni Allah Ta'ala lah yang menentunya Tapi dia berhujjah begini ni Kemudian daripada mengerjanya Mengerja seseorang akan maksiat Hak tadi sebelum buat maksiat Haram juga hujjah begitu Maksiat tak berlaku lagi Hujjah dah begitu Allah Ta'ala lah yang menentu ha, Jadinya benda jahat dia aku ni Ha, tu haram. Yang keduanya, hujah begitu juga selepas daripada dia mengerjakan maksiat. Jatuh dah zina di dia, kata begitu juga haram juga. Eh, haram juga kata begitu. Jika kosa ia ia seseorang yang mengerja maksiat ni. Ah, tapi kait syaratnya kata haram kata begitu jika kosa ia ia seseorang hok jatuh dalam maksiat ni maksiat berlaku dah di dia dia kosanya akan lari daripada had atau takzir dengan sebab dosa itu ha, kata haram ni jika dia kosa nak lari daripada had daripada hukuman ha, hudud tu segala hukum hukuman pun hak hukuman atau takzi Nak lari daripada takzi Hak ni ialah Maknanya seksa Yang ditentukan Oleh Allah Ta'ala sendiri Atau dia panggil had Tiap-tiap hukuman Hak Allah Ta'ala tertuduh Hukuman tu oleh Allah Ta'ala Atau dia panggil had Maka jamuk dia dia panggil hudu ha, Seperti orang yang berzina Perempuan dia yang berzina, lelaki yang berzina, yang belum berkahwin, ada hukuman dia. 80 sebat apa ni 100 sebatan. Ataupun orang Hak bunuh orang, maka kita kena bunuh balik. Hukuman dia bunuh balah dia panggil. Kalau orang tu kerak telinga, maka kita kena balah kerak telinga dia. Kalau dia cokeh butir mata kita, maka kena balah balik, kena cokeh butir mata. Atau dia panggil hudud, panggil hak hukuman yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Maka dia jatuh berzina Maka dah jatuh berzina Maka dia berhujah di depan hakim Hei aku berzina ni Allah lah yang menentunya Hah, Haram berdalih begitu Kerana apa tu berdalih begitu tu Kerana nak lari daripada hudud Kerana nak lari daripada hukuman hak tadi Atau takzir nak lari daripada takzir ha, eh, Nak lari daripada takzir Takzir ni hukuman yang ditetapkan oleh hakim syar'i dia panggil takzir ha tu hukuman hak hu bukan daripada Allah hukuman hak hu bukan ditentukan ha, maknanya hukuman tersebut berapa sebatan daripada Allah bukan ha, hak ni dia panggil takzir hukuman hak hu ditentukan beberapa hukuman-hukuman oleh hakim syar'i maka dia terpanggil takzir adalah seperti qazah apa semua supa langgar supoh dan sebagainya tu dia panggil takzir tu tu Ha, maka dia lah nak lari daripada hukuman hudud ataupun takzir dengan sebab dosa itu maka haram dia buat dalih begitu maka sebaliknya pula maka jika kosak ia ia seseorang dia kosak dengan katanya jadinya zina dia aku ni ketentuan daripada Allah lah umpamalah ni misal saja maka jika kosak ia ia seseorang hok kata berdalih begitu tu akan menegoh cerco orang atasnya Atas orang yang mengejar maksiat. Ha, dia kosaknya kata begitu tu kerana tak sebagi, bagi, tak mahu bagi orang cerco dia. Ha, kerana orang duk cerco dia ni. Kerana orang duk pulau dia ni. Kerana orang duk maki dia. Oh mu berzena. Oh mu ni minu arak. Mu ni beriak, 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 beriak. Ha, dia taubat dah pada Allah. Maka dah begitu dah orang duk caci maki dia ni duk pulau dia maka ketika tu dia kata ni semua ketentuan Allah lah nak tak ada arah aku ni, nak buat macam mana ah ha, dah ketentuan daripada Allah taala Azali lagi aku jatuh dalam maksiat ni ah ha, umpamanya dia kata begitu kerana nak tegah cerco orang Maka harus baginya bagi seseorang Berhujah dengan demikian itu Demikian kata tiap-tiap kejahatan ini Dengan kehendak Allah dan kodarnya kodak Allah ha, Ketika tu dibulihkan ha, Dibulihkan kerana tak sebagi orang tu cerca dia Ataupun pulau dia ha, Ketika tu ulama mengharuskan untuk berhujah sedemikian Dan tiada harus baginya bagi seseorang bagi kita semua ni haram redha dengan maksiat haram kita berkenan dengan maksiat dengan arak dengan zina dengan diri maksiat tu haram kita redha dalam hati kita dan jika adalah ia-ia ia maksiat kata haram kita berkenan dengan maksiat kita redha setuju hati kita dengan tiap-tiap maksiat ni dan jika adalah ia-ia maksiat tu dikehendaki oleh Allah Taala sekalipun. Ah ha, yakni jika maksiat tu pada pihak hakikatnya dikehendaki oleh Allah Taala sekalipun terjadi di kita diri maksiat tu haram kita reda. haram kita reda daripada pihak keadaannya keadaan maksiat. Ha, keadaannya keadaan maksiat. Ia ia maksiat tu terjadi dikehendaki oleh Allah Taala. Haram kita reda dia. Kerana apa haram kita reda tu? Kerana bahawasanya Reda dengan hukum. Eh, macam mana tu begitu tu? Oh, langkau langkau. Hmm, langkau silap. Dan tiada harus baginya bagi seseorang. Ambil semula. Dan tiada harus yakni haram Baginya bagi seseorang redha dengan maksiat yakni puas hati dengan diri maksiat tu haram kita redha dengan zina haram kita berkenan setuju dengan zina kerana zina ni maksiat ataupun arak tu haram kita redha puas hati kita setuju kita berkenan dengan diri arak minum arak tu kerana benda tu maksiat pada Allah Ataupun orang yang tak semayang ha, Kita maknanya setuju angin kita orang tak semayang ni Kerana maksiat benda tu Itu ha, haram Kata haram tu dan jika adalah ia-ia maksiat ni Dikehendaki oleh Allah Ta'ala sekalipun Tiada haruh kita redha dengan maksiat Daripada pihak keadaannya keadaan maksiat ni daripada suduk keadaannya keadaan diri maksiat ni zina minum arak tak semahyang ni haram kita redha dari suduk keadaannya keadaan maksiat keadaan maksiat Diteguh daripadanya Daripada maksiat Yang ini oleh Allah Ta'ala ha, Dari sudut, -sudut maksiat ni Diteguh oleh seseorang Daripadanya Daripada Allah Ta'ala Allah Ta'ala larang benda maksiat ni Oleh kerana tu Kita pun Kena tak boleh reda Kita pun jangan setuju hati Dengan maksiat tu Kerana maksiat ni Adalah diteguh oleh Allah Ta'ala kerana bahawa redha dengan maksiat itu maksiat pula kerana bagi seseorang yang redha yang berkenan dengan diri maksiat ni maka dia tu pun dihukumkan maksiat pula yakni maksiat derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala dan wajib redha dengan maksiat oh, ini wajib redha pula dengan maksiat tadi ha, tiada haruh kita redha dengan maksiat haram kita redha dengan maksiat dengan diri maksiat adapun yang ni wajib kita redha dengan maksiat pula dan wajib redha dengan maksiat wajib redha dengan maksiat ni daripada pihak keadaannya keadaan maksiat ia ia maksiat tu terjadi Dikehendaki oleh Allah Ta'ala Adapun manakala terjadinya maksiat di kita ha, Contohnya umpamanya Maka kita kata wajib kita reda terjadi maksiat ni Kerana ketentuan daripada Allah Ta'ala Manakala terjadi dah Oh jadi dah maksiat di aku ha, Maka kita kata kita wajib reda Wajib reda apa? Wajib reda benda ni telah ditentukan oleh Allah Taala. Itu ha, maksudnya. Ya, ayo. tak dengar mana. Ya, itu dengan maksiat. Ya, dengan maksiat. masih ada. Dia merancang. Dia merancang. Ha. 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 Soalan itu dia Soalan. Ah, saya kita tak kita kita hmm, itu uh, dia. mana tadi? Dan wajib redha dengan maksiat ha, Ini wajib kita redha dengan maksiat Daripada pihak keadaannya keadaan maksiat Ia, ia maksiat Ter terjadi wajib kita redha dikehendaki daripada Allah Ta'ala Adapun diri maksiat hak terjadi ini adalah ditentukan oleh Allah Ta'ala ha, Hak tu wajib kita reto Hak tu wajib kita reto Adapun diri maksiat tu ha, Hak tu wajib kita haram kita reto ha, Haram kita reto dengan diri maksiat Adapun dah berlaku dah di kita maksiat, maka kita kata wajiblah pula kita redha dah berlaku ni adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa wajib kita redha ni daripada pihak kata maksiat ni adalah ketentuan daripada Allah terjadinya kerana bahawasanya redha dengan hukum Tuhan kerana bahawasanya reda dengan hukum Tuhan Dengan ketetapan Allah Ta'ala yang mukhtar jalla wa alla kerana kita kena redha dengan tiap-tiap hukum dengan tiap-tiap ketetapan daripada Allah subhanahu wa taala habis itu dan mustahil lawannya lawan bagi sifat iradah iaitu iaitu lawannya ada sesuatu dengan ketiadaan kehendak Allah subhanahu wa ta'ala wallahu alam wa ilmuhu wa tamam jazakumullah khairan jaza assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, sejak lagi, <laughs> buat misal, nak buat contoh